Dia hacker bodoh. Ni dia medik, tak medik. Aku rasa hack ni. Dia hack, dia hack. Mana? Ha tu arm tu. Ha serius serius. Rekod lah hacker. Ha saya sedi. Confirm fly from ke korang bodoh. Confirm dia hack fly. Kan serius serius. Fly. Ha ni. Okay, smart kau bodoh. Betul. Acah sial dia ni. Main je lah. Dia yeah, hack tu. Hack tu, babi tu. Nama invest noob eh. Eh. Hack damage seri? Tak lah. Bukan itu tu. Kau je hari. Tau. Epi kena situ lah. Medi. Yami dah mati. Inventor snoop. Dia fly pun muka tengok shit. Kira ketuk ni habis. Serius ada pakai kira ketuk? Hmm. Ancau. Ketuk tanpa head fly. Mampu kira ketuk kepala tu ni. Lada. Kan aku dah cakap. Mesti fly by head. Store, store. Nah, store. Bunyi saya Mary pun tu. Store lah. Store lagi. Belakang. Set lah bangang. Eh, mirip bawah, mirip bawah. Ha? Dia tak keluar store lagi. Tak, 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 mirip. Glamour bonga, FP! Oh, sorry, sorry. Ha? Kat mana? Middle. Mission accomplished. Dia cover tu. Dia cover kan? Bodoh tu. Check tu. Ya, ni dia spread nak menang. Oh, no. Haa tu cover kan. Cover tu. Weh star. Star Mary. Sakit ni. Masuk lah. Eh masuk lah. Eh dua. Eh tiga. Weh dia hack lah. Serius serius. Two box tadi. Two box tadi. Mati lah. Tiga lah. Tiga tiga. Gantry gantry gantry. Nak sniper. Oh. Oh. Dia so cheap. Eh depan dekat tu box tu box tu box. Ada dua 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 itu. Tu box. Aku tengah pergi. Beri pakai AK otak kau. Physical lu. Store dengan tu eh tu box. A bomb has been planted. Ni tu box. Hei, belakang kau. Alah, mak sebab sana. Bro, siapa kata store tadi? Ma. Ah, banyak Harry lah. Aku sambung kan je. Relax lah. Aku diam je sah. Serius tadi? You ke tadi? Store tu banyak. Mary ya. Oh, maybe store besar. Oh, ramai, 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 ramai. Ramai anjay. Ramai anjay tu kat mana? Store lah. Haa, kat store. Store dengan... Apa? Dia claymore ke? Tak ada kan? Jauh, duduk jauh. Wui. Hey, mid lah. Mid lah. Keras. Bukan kaleng-kaleng ni, dua tu ni. Ni bergebam ni, bodoh. Ada, ini datang. Headshot. Tau satu, tau dua. Mampus kau, aduh ramai. Bapa ramai pula layan anjay. Tiga. Tiga tiga kat kanan, kanan. Tiga dua. Dua dua. Aku follow pun tu. Ellie tu sampah. Dia lagi best tag kau. Toolbox dengan Mary. Okay, Ellie datang. Betul lah eh? Ellie. Dekat tu, great eh. Oh! Saksi. Kelon comel. Dia apa? Lawan dulu boleh lah. Rusma, bodoh Rusma. Gas, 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 gas. Fire in the hole.
Terus semua boleh adik-adik. Irgi budak, Irgi boleh adik-adik. Sejuk. Tak merit lah tu. Oh. Oh. Okay, ada satu lah Omar. Dia kena tu ni. Ni tengok dia. Ketuk siapa dia pakai? Top up siapa? Tengok Mary. Kau tengok tu Mary ni, aku tengok Mick. Oh, Rico FK dia. Harry. Hey, ada lah. Mana? Harry. Otak dia lah. Otak dia kat mana? Entahlah, aku dah malam. Asal nak main inside? Tumpu aku nak main inside ni. Aku 9 kan? 10 off dah. Bos. Mana tak Mary ni? Mary top lah. Itu bawah. Mana? Mission accomplished. Tak nak bagi tahu. Nak bunuh seorang. Tak nak bagi tahu. Aku nak bagi tahu. Kena lepas mati lah. Alamak. Stop Mary. Fire in the hole. Fire in the hole. Gas. Ada yang dalam. Dah, dah stop dia. One more. Dia. Habis. Ukima. Mana? AK tepuk tu kat mana? Kat spawn dia. AKM? AK kepuk. Kepuk, kepuk. Kepuk, kepuk Ramadan. Satu kepuk. Jaga mah, dia pergi B lah. Sendiri! Dah kata. Dia turun kagur, dia turun kagur, kagur. Kagur. Mission accomplished. Ini confirm tambah banyak. Ha? Diorang tambah banyak? Kita lah. Cik kau. Tadi berapa kita tu? 7 eh? Eh, kagum slop. Mik lah. B lah, B, B. B. Window lah, broken window satu. Okay. Masih buka window lah. Okay. Dia, ui, dia fast pick aku. Babi lancar. Masa mah? Dia fast pick aku. Dia akan buka window lagi dia. Sekejap mata aku katal. Tak ada hari. Tak slow. Dia naik top lah. Mah, dia naik top lah. Okay. Mereka window lah. Dia naik top lah. Okay, kiri jari. Okay, kau yang beri. Top lah. Ya. Top lah, top lah. Tak apa, aku boleh settle. Dia sama. FK, okay. Top lah, top lah. Ya. Buka akulah, bongok. Kalau comel lah. Ada pi, kiri ke pi? Kiri, kiri, kiri. Di depan kiri. Aku miss bodoh. Kaguri, kaguri! Kaguri, kaguri! Kaguri. Babi. Window. Ha? Top B. Babi ama. Mana? Top B lah. Kago, give me dulu. Kago. Aku mana tahu. Free je lah atas. Aku tengok kau. Bagi semangat. Bising si hari ni. Dah kena boost apa tadi. Tak lah, kita main fun-fun dulu. Betok lah, tak Mary. Turun. Abi. Bodoh. Wah, Elstes. Di Elstes eh, satu.
Eh, budi-budi PUBG. Masuk store. Okay, tengah, tengah. Oh! Go A je lah, A clear ni. Ada lah store dia. Ada bawah, kamu. Mana bawah ni tau? Bawah pun. Nak tengok siapa? Siapa lah. Kat store ada babi. Store ada babi. Dia sama kau. Aku nampak. Boleh lah. Dah keluar ni. No. Wah. Ah, ada stok cuaca itu di entry. Entry, entry, plan gitu eh. Ciri ha tak tunduk. Bus mak kau ni sebelah sebelah kan. Wei, bila saya saya ingat stok dulu. Sing ya. Sing. Okay, okay, okay. Pompan ni, mesti pompan dulu lah. Oh, lay den. Mission accomplished. Ah, ini situ je. Maki King 65 eh, aku ajar je. Ni lawa dia tu. Pagi lah SD walau. Diam lah. Walau TFM bodoh. Tang, kai. Tapi ni eh? Boleh aku. Betul. Dia ada 5. Dia ada 5 eh? Ni rasa. Double kill. Excellent. Saya lah Irgi. Di belakang kuri! Belakang kuri! Anjir. Sini. Sini chat mati dua-dua je tu. Didi lah. Hu lama air buka sial. Rest, rest. Rest dia. Jangan nak pistol. Wajak share semua babi tu. Nek banyak sial. Nek banyak sial 4.